Serbuan Kegiatan sebuah pusat spa dan kesihatan yang disyaki menjadi lokasi lelaki songsang berkumpul serta melakukan aktiviti tidak bermoral terbongkar dalam serbuan di sebuah premis di Chowkit di sini pada Jumaat. Operasi bermula jam 8 malam itu dijalankan oleh bahagian D7, Kongsi Gelap, Judi dan Maksiat, Ibu Pejabat Polis Kontingen Kuala Lumpur bersama Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi susulan visikan selama dua minggu. Tinjauan mendapati premis terbabit beroperasi di tingkat dua dan tiga sebuah bangunan rumah kedai. Tingkat bawah premis itu diubah suai sebagai gym liam, manakala tingkat atas dijadikan sauna dan jacuzzi. Lebih mengejutkan, premis itu turut menyediakan bilik khas dark room untuk pengunjung melampiaskan nafsu. Difahamkan ahli pusat itu diminta untuk menanggalkan pakaian dan diberikan tuala berwarna putih sebelum dibenarkan naik ke tingkat atas. Malah ketika serbuan, beberapa pengunjung didapati sedang menikmati jacuzzi dan sauna tanpa seurat benang sebelum menyedari kehadiran pihak berkuasa. Timbalan Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Muhammad Azani Omar, berkata hasil serbuan, seramai 201 individu ditahan termasuk tujuh pekerja premis. Seramai 24 warga asing ditahan manakala selebihnya warga tempatan termasuk 17 penjawat awam berusia 19 hingga 60 tahun. Kita turut merampas kondom dan beberapa barangan berkaitan aktiviti tidak bermoral katanya pada sidang akhbar selepas operasi tersebut pada Jumaat. Muhammad Azani berkata premis itu dipercayai beroperasi setiap hari sejak 8 bulan lalu dan disyaki mempromosikan aktivitinya melalui media sosial. Pusat itu mengenakan caj RM35 bagi setiap kemasukan dengan tambahan RM10 sebagai yuran pendaftaran untuk ahli baru, ujarnya. Kesemua individu yang ditahan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Dangwangi untuk ujian saringan air kencing dan siasatan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 377B Kanun Keseksaan, katanya. Semua dibebaskan Seramai 171 lelaki warga tempatan yang ditahan dalam sebuah pusat spa dan kesihatan di Chowkit semarin dibebaskan dengan jaminan semalam selepas permohonan reman ke atas mereka ditolak. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Fadil Marsus berkata, permohonan reman ke atas semua warga tempatan itu ditolak majistret dengan alasan lewat dikemukakan. Sebab apa? Lewat tangkapan ramai. Proses nak dibuat satu persatu untuk dikelaskan. Permohonan reman lambat diwad dan majistret tolak. Bagaimanapun, daripada 202 individu yang ditahan, hanya 31 warga asing direman dua hari. Katanya ketika ditemui pemberita pada majlis pecah lapuh Sungai Baru di sini hari ini. Fadil berkata, apabila tangkapan 202 orang dalam kategori masalah jenayah sosial, ini adalah satu keadaan yang membimbangkan. Daripada 171 warga tempatan, 103 orang adalah berbangsa Melayu. Kesemua yang ditahan disiasat mengikut seksyen 377 kanun keseksaan namun tiada bukti yang boleh membantu pihak polis menjalankan siasatan ke arah itu. Beliau berkata, agak sukar untuk menuduh mereka dari sudut undang-undang yang ada sekarang sebab setiap eksploitasi, pelacuran ataupun luar tabii mesti ada mangsa tetapi tiada daripada mereka yang nak mengaku mangsa. So, the case is gone. Kes tidak diteruskan. Jadi, semua individu yang dipercayai terlibat dalam aktiviti song-sang tersebut telah dibebaskan kerana serbuan yang telah dibuat secara tergesa-gesa tanpa mengumpul bukti terlebih dahulu. Jadi, kenapa serbuan dibuat secara tergesa-gesa? Kenapa tidak ikut SOP iaitu mesti mengumpulkan bukti terlebih dahulu? Apa kaitannya dengan Albert Tay? Siapa Albert Tay? Albert Tay ialah seorang ahli perniagaan Malaysia yang kini menjadi tumpuan kerana ditahan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah MACC SPRM pada 28 November 2025 berhubung kes rasuah melibatkan bekas setiausaha politik kanan Perdana Menteri Datuk Syamsul Iskandar Muhammad Akin. Dia telah mendedahkan banyak kes rasuah Menteri-Menteri Sabah berkaitan pelombongan. Tapi, pendedahannya yang terakhir ini dianggap sangat kontroversi dan boleh menjatuhkan kerajaan. Beliau mendakwa Perdana Menteri sendiri terlibat mengarahkan rakaman pemberian rasuah ke atas pemimpin Sabah sebagai satu bentuk ugatan. Mari kita tonton sendiri video dari Albert T. Hmm? Masa ni idea record siapa? Pen tu saya. Pen tu yeah. saya. Idea cadangan record ni daripada siapa? Masa tu memanglah dia. Kan dia, dia yang cadangkan. Dia yang masa tu. Dia tak masa tu. Ha, Okey, lah ini dia ingat. Dia, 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 dia. dia yang cadangkan rakam. Okey, saya supaya mengaku. Ah, sebab ada bukti. Uh, dia bukti. Saya mengaku pen tu daripada saya. Pen hmm. tu saya cari. Hmm. Tapi yang rakam tu siapa? Samsung Iskandar yang kan? Betul. Dan Okey, dan saya suruh tanya sama dia, adakah kamu tanya tadi uh, uh, PM Anwar? Dia kata ya. Anwar cakap buat. Anwar tu. Eh, lo, Saya cakap dengan you. Uh, Benda yang dia cakap tu semua betul. Anwar kata buat, buat. Betul ke tak betul? Betul. Okey, lepas itu dia lepas buat saya rasa apa saya ay, tahu so, perasaan saya apa begini perasaan saya seperti diberdayakan ditipu tau ya, saya, saya seperti catur dia orang tau begini kak kak dengar dulu dengar dulu dengar dulu, dulu, dulu. dulu perasaan saya Bukan saya marah dengan kak, saya faham. Ah, kau pun setahu. kerja dengan dia. Kau proksi dia, kau kerja dengan dia. Saya kena buat... Ini ya, kalau aku saya aku tak cakap, saya tak selesa. Okey, saya kena cakap. Saya macam catur dia, dia mempergunakan saya untuk muslihat politik dia. Sekarang yang rakam-rakam ini semua, Pemenang terbesar siapa sekarang? PMX lah Siapa? PMX Yalah Pemenang terbesar ni Anwar Ibrahim Ya yeah. Jadi apa saya dapat sekarang? Tak, saya cakap lagi itulah Saya itulah. dapat sekalung-sekalung masalah Tak, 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 itulah intention PMX Itulah ha. Dan ini pun saya juga tanya Samsul Orang hmm. banyak tanya aku tau Kenapa eh hey, Albert, kenapa kau berani buat ni barang? Orang tanya aku Albert T hey, Kenapa kau berani buat ni barang? Hmm. Saya cakap Mereka semua sudah suspek ada orang di belakang tau hmm. Saya tak pernah kianat dia tau. Saya tak hmm. pernah kianat dia. Saya tak pernah sebut nama Samsuk Iskandar hmm. dan arahan daripada Anwar Ibrahim tau. Saya tak pernah sebut tau. Hmm. Akak hmm. pernah dengar hmm. tak? Tidur. Ya, tahu. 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 Saya tak pernah sebut tau. Saya, saya tanggung seorang tau. Hmm. Tapi, mereka sekarang perdayakan saya tau. Yang untung ni siapa? Hmm. Anwar. Hmm. Akak kita lihat balik lah. Pertama kali kamu bawa saya, yeah. jumpa dia di Kota Kinabalu. Saya masih ingat. Ya. Yeah. Malam tu saya kasih dia RM20,000 yeah, Malam tu oh. Akak kan minta saya bagi dia belanja sikit kan? Yalah, Saya bagi dia RM20,000 aja Malam tu uh, uh Itu bulan 11, awal bulan 11 2023 Okey, itu Selepas itu Saya masih ingat lagi uh, Bulan 11 juga kita di Majestic Hotel mm -hmm. Di Shop Siga tu saya bagi dia RM100,000 Di kapak tu Di, di Majestic Jadi Hotel RM50,000 tu RM100,000 tu? 50000 kan? Satu, Seratus ribu. ribu, itu pack tu dua, ya. dua, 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 dua ban tu Oh, seratus eh, seratus ribu Itu seratus ribu, ingat tak? Ha, itu seratus ribu, ribu. Hmm. Lepas tu kamu ingat, bulan dua belas dia pergi Europe ha, dia, dia pergi, pergi family Dia pergi landin ha, landin eh. bagi family hmm. Dia beli perfume bagi saya lagi ha. Dia dah beli perfume yeah, untuk yeah, you kan yeah. Itu saya bagi seratus ribu Untuk tukar tujuh belas ribu lebih yeah. Europe, pound Bukan yang first dekat Majestic tu Bukan bagi untuk London Bukan Majestic tu bulan 11 Bulan 12 Saya bagi dekat uh, McDonald Bukit Pucuk Oh itu saya tahu Dia balik daripada Kota Baru hmm. Dia balik daripada Kota Baru Dia bagi satu sibuk lah Betul Satu Okay Selepas itu sekali di rumah Saya ingat bulan 3 hmm. Di rumah bagi dia 50 50 ribu Yang tu uh, ah, ya, ada Sekali hmm. Kamu ingat Kamu nampak itu ah, Itu yang pegang Saya bawa kan ah, ah. ah, kamu, pegang hmm. Itu RM50,000. Selepas tu ada sekali lagi RM50,000 bulan 4. Ha, itu saya tak tahu. Boleh lagi bagi mana? Di rumah lah. Rumah dua kali. Dua kali. RM50,000, RM50,000 di rumah dua kali. Saya ha, rasa mungkin masa tu dia dengan dia. Di dalam rumah. Ha. Okay. Itu saya bagi RM6,000 US. Dia cakap dia bagi US dollar. Itu itu saya rasa pun lah ha, tak tahu lah tu. Saya bagi dia RM6,000. Okay, itu satu lah. Itu tunai lah. Itu wang tunai lah. Kita cakap sponsor lah. Ha. Okay sponsor tu bagi baju, buat baju. Ingat buat baju kot dia semua tu 6778. Kot tu dia buat tiga kot. Kat, mana? Kat hmm. itu tailor tu, tailor tu buat kot tiga kot dengan seluar dengan shirt, baju shirt dia semua. Siga Tu, uh, itu tak apa, itu juga sponsor juga. itu kita anggap hadiah lah, itu tak apa, itu tak apa, ya, itu, itu hadiah tak apa. Okay. Kita kata sekarang rumah hmm. renovation, Ah. Ya lah, kat Bangsar tu pun, saya rasa awak habis 100 lebih Bangsar RM50 lebih? Campur rental? Haa, ah, rental? Haa, ah, ah, belum campur? Ay, tak, tak. Saya kira kesemua untuk bangsa yang ah. habis 100 lebih Okay, renovation RM50 lebih hmm. pun Rental saya bagi atas setiap bulan RM8,000 RM78,000 yeah, yeah. gaji ah, itu Itu pun dekat RM70,000-R80,000 Ya lah, RM100 Ada beli kamera semua ingat? Ya yeah. Itu saya bagi atas berapa? 50 lah? RM50 RM50 untuk RM40? Empat puluh. Empat puluh ribu? Ah, ya, empat puluh. Empat puluh ribu kan? Ha. Beli tu kamera. Ya, itu untuk, untuk Ah, beli kamera semua empat puluh ribu kan? Hmm. Itu empat puluh ribu. Bayangkan ini bangsa saja mau dekat dua ratus ribu loh. Ah, ya, betul. Ada kira dekat. Jadi hmm. tengok. Akak ni tangan tu tujuh puluh lebih ribu. Hmm. Itu untuk untuk bayar sewa, renter rental. Itu semua lah bayar sewa tujuh puluh lebih lapan puluh. Hmm. Itu kamera semua dua puluh, empat puluh. Ila 40 50 rental apa semua tu memang dalam 70 80 ribu. Okay, 70 80 ya. ah campur lagi itu 40 110 120. Kan ya, ya, dekat kata Belum masuk renovation. Renovation itu 50 lebih. Sebab tu dekat 50 40 ha. lepas 80 120 ah. 170 semuanya. 170 ribu. Ya. Untuk bangsa 170 170000 ya. ribu. Agak dah tahu. Hmm. Tu ya. Tu dia dekat 100. Dekat 100. Ha. kan berapa? Okey berapa sekarang? dekat RM600,000. Jadi, pendedahan Albert Tay ni boleh menjadi isu besar jika menjadi lebih viral dan jika orang ramai menuntut penubuhan suruhan bayi diraja untuk menyesat. Apa pula makna whack the dog? Whack the dog ialah istilah yang sering digunakan untuk menggambarkan tindakan kerajaan atau lemipin mencipta isu besar ataupun krisis tertentu untuk mengalihkan perhatian rakyat daripada skandal ataupun masalah sebenar. Jadi, Adakah serbuan tergesa-gesa ke atas pasong sang tersebut merupakan satu perbuatan untuk mengalihkan perhatian rakyat dari skandal pendedahan LBT? Mungkin ya, mungkin hanya secara kebetulan. Kita pun tak tahu. Sekian, terima kasih. Wassalam.